Semua perkara ini menjadi tanda kebesaran Allah SWT bagi orang yang mau beriman. Ini sirup makanan, tuan-tuan. InsyaAllah kita lihat pada pasal yang ke-9. Pada pasal ke-9, kitab ini membicarakan tentang matahari, yang juga merupakan salah satu ejen fotosintesis. Dan matahari merupakan bintang yang paling besar dalam gugusan kita ini. Tetapi ia bukan bintang yang paling besar di alam ini. Kalau tuan-tuan berpeluang pergi umrah ataupun haji, jangan lepaskan peluang untuk pergi Museum Asmaul Husna yang berjejeran ataupun bersebelahan dengan Masjidun Nabawi. Kita lihat matahari adalah di antara makhluk Allah yang paling besar. Tapi sebenarnya nak bandingkan dengan bintang yang paling besar di alam ini, matahari hanyalah setitik saja. Kita lihat nanti perbezaan, ya. Siapa yang ada buku lihat buku surat 189. Lampu yang terang benderang. Saya baca soalan di sini. Apakah yang dimaksudkan lampu yang terang benderang? Lampu yang besar iaitu lampu cahaya matahari. Wa ja'ala syamsa siraja, dan kami menjadikan matahari sebagai lampu yang terang benderang. Lampu yang terang bersiraj, yang terang benderang. Dia tidak sama dengan perkataan munir. Munir hanya bersinar. Siraj ni yang mengeluarkan cahaya sendiri. Munir hanya bersinar, hanya pantulan cahaya. Sebab itu kalau kita lihat dalam ayat yang berikutnya dalam surah Al-Furqan, ayat 61, Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Subhanallah, tuan-tuan sekalian. Kalau tuan-tuan perhatikan mana-mana ayat yang Allah sebutkan tentang Asmaul Husna Allah SWT, nama-nama Asmaul Husna ini bukan disebutkan sekadar sebutan nama, tapi nama itu ada kaitan dengan ayat yang Allah nak bicarakan. Tabarak, dia bukan bar, iaitu berkah. Allah yang maha memberi keberkatan. Tabarakal, maha suci Allah yang telah memberikan keberkatan. Alladzi ja'ala fis sama'i buruja. Dialah Allah SWT yang banyak memberikan keberkatan manusia ini, telah menciptakan di langit ini bintang-bintang. Bagi kita zaman moden ini, tuan-tuan, mungkin kewujudan bintang-bintang hanyalah sebagai kita nampak penghias malam di langit. Kita nampak indahnya bintang. Tapi mereka yang berlayar, mereka yang berada di padang pasir, menjadikan bintang itu sebagai sumber rujukan. Menjadikan bintang itu sebagai tanda untuk mereka, panduan mereka berjalan. Bintang itu adalah penunjuk arah jalan mereka. Bagi kita yang berada di daratan ni, kita guna signboard atau sekarang guna GPS, gunakan Waze, ya? Nak pergi mana-mana kita pakai Waze je. Tapi orang dulu yang berada di tengah padang pasir, kadang-kadang kita berada di tengah padang pasir ni tak tahu mana arah. Timur, barat, utara, selatan sama aja. Seperti mana kita berada di tengah lautan, kita tak nampak. Pergi tengok di hadapan hamparan lautan, tengok belakang hamparan lautan, tengok kanan kiri hamparan lautan. Kita tak tahu nak ke arah ke mana. Utara, selatan, timur, barat mana. Tapi orang yang tengok bintang, dia tahu mana arah timur, mana arah barat. So Allah mulakan dengan Tabarak, Maha Suci Allah yang penuh keberkatan, yang memberikan keberkatan pada manusia. Di antara keberkatan manusia, Allah menjadikan bintang-bintang di langit sebagai panduan pada manusia. Cuma bagi kita mungkin kita tak appreciate sangat, sebab kita tak pakai benda ni, ya? Tapi bagi mereka yang berlayar, yang tak ada kompas dahulu, mereka yang berada di tengah padang pasir, yang tak ada kompas, menjadikan bintang sebagai panduan mereka. Wa ja'ala fiha sirajan. Dialah Allah SWT yang telah menjadikan matahari siraj, matahari yang terang benderang. Wa qamarun munira, dan bulan yang bersinar. Kenapa Allah bezakan di antara bulan dan matahari di sini? Allah sebutkan matahari siraj,
qamar munir. Ayat ini menjelaskan bahawa kedudukan bulan dan matahari yang berbeza. Matahari mengeluarkan cahaya di sendiri. Sebab itu Allah sebutkan sirajan. Dr. Abdul Najib Sindani menjelaskan sekiranya bulan mengeluarkan cahaya dia sendiri, nescaya Allah SWT akan jelaskan wa ja'ala fiha sirajaini, dan kami jadikan bulan dan matahari yang terang benderang. Tetapi apabila Allah SWT menjelaskan wa ja'ala syamsa wa ja'ala fiha sirajan, dan kami jadikan di langit ini matahari yang terang benderang, berarti matahari mengeluarkan cahaya. Wa qamaran munira, dan bulan tidak mengeluarkan cahaya. Bulan hanya memantulkan balik cahaya. Saya tak pasti sejauh mana zaman Nabi Muhammad SAW ilmu ini sampai pada mereka. Tetapi apa yang kita tahu sekarang ialah matahari mengeluarkan cahaya. Gas helium yang ada dalam matahari ini terus terbakar, menghasilkan tenaga, menghasilkan cahaya. Manakala bulan yang mengeluarkan cahaya itu bukan cahaya bulan sendiri, sebaliknya adalah pantulan cahaya matahari. Sebab itulah berlakunya, kalau kita berlakunya gerhana. Dulu masa musim gerhana saya dah jelaskan bagaimana berlaku gerhana matahari, bagaimana berlakunya gerhana bulan, apa yang dimasukkan gerhana panumbra, apa bezanya gerhana panumbra dengan gerhana biasa, apa bezanya gerhana matahari, gerhana bulan. Oleh kerana bulan tidak mengeluarkan cahaya sendiri, tuan-tuan, sebab itulah berlakunya gerhana. Kalau tidak, tak nampak gerhana ini. Bulan tidak mengeluarkan cahaya. Dan perjalanan bulan dan matahari, perjalanan bulan dan bumi mengelilingi matahari ikut peraturan yang telah Allah tetapkan, seperti mana yang Allah jelaskan dalam surah Yasin. Wa kullun fi falakin yasbahun. Setiap satu itu ikut sistem peraturan perjalanan yang telah Allah tetapkan. Maka terjadilah gerhana bulan dan gerhana matahari. Subhanallah. Bumi berputar di atas paksi. Bumi berputar di atas paksi yang cukup laju. Kita tak boleh nak bayangkan kelajuan ini. Bumi berputar di atas paksinya dengan kelajuan 1760 km sejam. 1760 km sejam. It's too fast. Dan pusingan itu untuk memastikan habis satu pusingan siang dan malam 24 jam. Haji umur berapa tahun, Haji? 58. Dulu masa Haji umur 10 tahun, satu hari berapa jam? 24 jam kan? Sekarang 24 jam. Dulu satu hari 24 jam. Sekarang satu hari pun 24 jam. Berarti bumi berputar di atas paksinya dulu dan sekarang dengan kelajuan yang sama, 1760 km sejam. Subhanallah. Kita bawa kereta pun tak pernah konsisten macam tu kan. That's why kita tak rasa kita bergerak, sebab sensory organ kita ini, nerve kita tak dapat mengesan pergerakan yang statik, pergerakan yang konsisten. Pergerakan yang konsisten. Bumi bergerak secara konsisten 1760 km sejam, menghasilkan satu pusingan 24 jam. Kalaulah bumi, aku penat lah, pusing lama sangat, dah berpuluh tahun ni, rehat kejap. Jadi dulu 24 jam, sekarang jadi 28 jam. Pernah berlaku? Tak pernah berlaku. Ini yang Allah sebutkan, wa kullun fi falakin yasbahun. Setiap satu itu berjalan ikut ketentuan yang telah Allah tentukan. Wasyamsu wal qamaru bihusban. Matahari dan bulan beredar ikut ketentuan yang telah Allah tentukan. Manakala bumi mengelilingi matahari, itu bumi berputar di atas paksinya, menghasilkan perubahan siang dan malam 24 jam.
Bumi berputar mengelilingi matahari. Ikut orbitnya dengan kelajuan cukup laju juga, tuan-tuan. 120,000 km sejam. Yang tak dapat kita nak bayangkan. Lebih laju pesawat terbang yang kita naik. Lebih laju pesawat terbang yang kita naik. Dengan kelajuan yang tetap. Dulu setahun 365 1/4 hari. Setahun 365 1/4 hari. Sekarang pun sama juga. Kita tak pernah lihat setahun 370 hari. Bumi penat beredar, rehat kejap. Tak ada. Wa kullun fi falaki yasbahu. Setiap satu ini ikut ketentuan Allah SWT. Ini yang disebutkan oleh Abu Ala Al-Maududi, menyatakan bahawa segala yang ada di muka bumi Allah ini bersifat muslim sebab mereka tunduk patuh pada perintah Allah SWT. Matahari tetap bersinar, mengeluarkan cahayanya. Bumi tetap beredar mengelilingi matahari. Bumi tetap berputar di atas paksinya sehinggalah berlakunya kiamat nanti. Demikian juga tubuh kita, tuan-tuan. Allahu Akbar. Satu hari kita minum. Berapa banyak kita minum, ya? Berapa banyak kita makan. Apabila kita banyak makan gula, minum gula, tubuh kita memerlukan insulin. Berapa banyak insulin yang dikeluarkan, tuan-tuan pernah sukat tak? Kecuali orang kencing manis, dia kena sukat, cocok kan? Tapi orang yang sihat, dia tak pernah sukat. Berapa banyak dia punya pankreas ini perlu mengeluarkan insulin untuk membawa gula masuk dalam sel. Semuanya komputer Allah dah set dalam tubuh kita ni. Ini banyak makanan yang kau makan, ini enzim yang perlu keluar. Ini banyak gula yang kau makan, ini sebanyak ini insulin yang perlu dikeluarkan. Semuanya tunduk pada perintah Allah SWT. Sebab itulah Abu Ala Al-Maududi menyatakan bahawa dalam tubuh seorang manusia, sama ada dia Muslim ataupun non-Muslim, ada ciri-ciri Muslim dia. Sistem biologi dia semua bersifat Muslim, tunduk patuh pada perintah Allah SWT. Bila dia makan, berlakunya penghadaman. Penghadaman ni berlaku ikut sistem yang telah diaturkan oleh Allah SWT. Yang kita tahu kita makan rasa sedap je. Apa yang kita makan masuk dalam perut, yang panjang ini, panjangnya usus kita. Nak tahu ni tinggi kita, tuan. Kalau nak tahu tinggi kita ni, inilah tinggi kita ni. Ujung tangan saya, ini tinggi kita, sama. Ya? Kalau nak ukur tinggi ni ukur tinggi saya. Dan panjang usus kita 6 kali ganda ni. 6 kali ganda. Subhanallah. Belik. Kita makan, esok keluar, kita tahu. Itu kalau yang keluar lah. So, kita tak ambil kisah pun macam mana enzim ni dikeluarkan, macam mana insulin ni dikeluarkan, macam mana vitamin, mineral ni diserap oleh tubuh badan. Kita tak ambil kisah pun gitu. Semuanya diatur oleh Allah SWT yang bersifat Muslim. Berarti dalam tubuh seorang manusia, sama ada dia Muslim ataupun tidak Muslim, sistem biologi dia bersifat Muslim, tunduk pada perintah Allah SWT. Juga alam ini bersifat Muslim sebab tunduk patuh pada perintah Allah SWT. Sebab salah satu definisi Muslim ialah surrender. Maksud Muslim ialah yang menyerahkan diri pada Allah SWT. Dan kalau kita perhatikan dalam ayat ini, Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i burujam. Maksudnya Allah yang penuh keberkatan, memberikan keberkatan pada manusia, telah menjadikan di langit bintang-bintang dan menjadikan juga di langit ini sirajan, matahari yang mengeluarkan cahaya, wa qamaran munira, dan bulan yang bersinar. Ayat ini menjelaskan bahawa matahari mengeluarkan cahaya sendiri, manakala bulan tidak mengeluarkan cahaya. Namun, subhanallah, tuan-tuan, para saintis mendapati bahawa bulan dulu mengeluarkan cahaya. Bulan dulu mengeluarkan cahaya. Tapi cahaya bulan terpadam. Bagaimana proses cahaya bulan terpadam ini, para saintis pun tidak dapat mengetahui secara detail macam mana proses cahaya bulan terpadam.
dalam apa yang berlaku di angkasa, ada bintang-bintang yang masih terbentuk dan ada bintang-bintang yang terpadam, yang mati. Demikian juga matahari dan bulan. Matahari terus bersinar, manakala bulan, dalam ayat lain Allah jelaskan, Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i, Maha suci Allah SWT yang telah menjadikan di langit bintang-bintang, matahari yang bersinar dan juga bulan. Kemudian ayat lain Allah SWT jelaskan, famahawna ayatal laili, lalu kami padamkan cahaya malam, iaitu cahaya bulan. Waja'alna ayatan nahari mubsirah, dan kami biarkan cahaya siang untuk bersinar. Allahu Akbar. Masa turunnya ayat ini, orang tak tahu bahawa satu ketika dulu bulan bercahaya, yang kemudian bulan juga mengeluarkan cahaya, dan dibuktikan dengan fakta saintifik sekarang ini bahawa bulan dulu mengeluarkan cahaya seperti mana matahari. Ibn Abbas dalam menafsirkan ayat ini menjelaskan bahawa kanal qamaru yudhi'u kasyamsi, bulan dulu mengeluarkan cahaya seperti mana matahari. Famahawna ayatal laili, lalu kami padamkan cahaya malam, iaitu kami padamkan cahaya bulan. Allah Akbar. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasulullah tak cakap ikut hawa nafsu, melainkan dia wahyu pada Allah SWT. Baik. Cahaya, Dr. Abdul Majid Zaini bicarakan agak detail kat sini tentang kuasa dan tenaga yang dikeluarkan oleh matahari. Saya tak pergi detail sebab agak terlampau akademik. Cuma nak gambarkan bahawa cahaya yang terbakar, cahaya yang dikeluarkan oleh matahari ini hasil bakaran gas yang ada di matahari yang terus terbakar sampai sekarang. Dan haba ini sampai ke bumi. Cuba tuan-tuan bayangkan ya, kita nak dapatkan listrik ni, bil listrik sebulan berapa? 150. Bil listrik 150. Kalau orang pakai aircon mungkin 300, 500 ya. Kita nak dapat cahaya lampu, kita nak dapat listrik, kita kena bayar sebulan 350, 500 ringgit sebulan. Ya. Average orang bayar 200 hingga 300 ringgit sebulan. Itu cahaya lampu. Bayangkan, Allah bagi cahaya lampu yang besar, matahari, sumber tenaga. Kalau Allah minta kita bayar, tuan-tuan, mampu nak kita bayar? Sebab itulah dalam surah Ibrahim Allah sebutkan, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalau kamu nak hitung nikmat yang Allah berikan kepada kamu, tak mampu tak kamu hitung. Ini nikmat cahaya matahari. Kadar jumlahnya terlampau banyak. Dr. Abdul Majid Zindani jelaskan kat sini, sehari matahari mengeluarkan cahaya 6 trilion pound cahaya ke bumi. Macam mana kira Allah tahu. Kalau kita kena bayar hanya 0.01 sen sahaja, tak mampu kita nak bayar. Allahu Akbar. Allah bagi nikmat yang begitu banyak, cahaya matahari. Ini kerajaan, kita bayar pada kerajaan ni tau. Sehari 300, sebulan 300. Kita nak minum, ambil air pipe, kita kena bayar sebulan RM50, RM80, RM100. Tapi Allah turunkan air hujan, Allah tak pernah minta bayaran pada kita. Allah nak kita tunduk pada perintah Allah SWT. Allah nak kita jadi insan yang bertakwa pada Allah SWT. Dengan nikmat yang banyak yang Allah berikan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, wahai jin dan manusia, adakah lagi nikmat Tuhan kamu yang kamu nak dustakan? Dah begitu banyak nikmat yang Allah berikan, subhanallah. Masihkah lagi kita nak ingkar pada Allah SWT? Dan kejadian yang unik, yang Allah jadikan antara matahari dan bumi ni, tuan-tuan. Perbandingan di antara matahari dan bumi.
Berapakah beza di antara matahari dan bumi? Bumi yang kita nampak besar ni, kita nampak bumi besar, bumi yang begitu luas. Sebab itulah kalau kita ada sifat takabur sikit, tengok diri kita ni. Zoom, kita boleh zoom daripada satellite, kita nampak tubuh kita, kita boleh nampak tubuh kita. Ya? Sekarang kita boleh nampak zoom satellite, kita duduk kat padang, nampak tubuh kita. Tapi kita angkat sikit, tubuh kita tak nampak dah. Kita hanya nampak bumi Malaysia ini, tubuh kita secoet pun tak sampai. Kita tarik atas sikit, peta Malaysia ni yang kecil sikit je bandingkan bumi yang besar. Kita tarik atas sikit, bumi nak bandingkan matahari, matahari hampir 1500 kali ganda lebih besar daripada bumi itu. Kecilnya bumi ini. Dan kita tarik atas sikit, matahari ini hanyalah bintang-bintang yang ada di dalam galaksi kita, yang bernilai, yang jumlahnya berjuta bintang-bintang, tak mampu untuk kita hitung. Dr. Abdul Najib Zindani jelaskan, sekiranya kita mampu menghitung 200 bintang 1 minit, kita perlu mengambil masa 2000 tahun untuk mengira seluruh bintang yang ada dalam satu galaksi kita ini. Tak mampu kita hitung. Yang kita tahu, matahari adalah bintang yang paling besar. Namun demikian, para saintis ahli astronomi mendapati bahawa bintang yang paling besar yang dapat dikesan oleh manusia sekarang bukan matahari. Kalau bumi nak bandingkan dengan matahari, matahari 1500 kali ganda berbanding dengan bumi. Bintang yang paling besar, berarti kita banding dengan matahari ni, 1 titik pun tak sampai kan? Tak sampai 1 titik pun. Kita ni. Kita kalau banding dengan bumi ni, tak nampak titik pun kita. Tapi bumi nak banding dengan matahari, hanya 1 titik. Matahari, bintang yang paling besar yang kita tahu sekarang ni, tapi para ahli astronomi mendapat tahu, bintang yang paling besar yang dapat dikesan oleh ahli astronomi berbanding dengan matahari, matahari hanyalah 1 titik bagi bintang yang paling besar ini. Allah Akbar. Besarnya alam ini. Dalam keadaan galaksi kita yang mengandungi berjuta bintang ini, tak mampu untuk kita hitung. Luas galaksi kita ini tak mampu diukur dengan kilometer. Berapa kilometer kita tak boleh nak ukur. Kita dapat ukur dengan kelajuan cahaya. Cahaya bergerak 300,000 kilometer sejam. 300,000 kilometer sejam. Sejam saat 300,000 kilometer saat. 300,000 kilometer saat. Ya? Dan luasnya timur dan barat galaksi kita ni 1,000,000 tahun cahaya. Nak kira macam mana? 300,000 kali 365, suku tak kira lah. Kali 24 jam, kali 60, kali 1,000,000. Boleh kira tak? Kalau kita kira pakai kalkulator tu, dia akan keluar error. Error tu bahasa yang elok lah. Bahasa yang kasarnya, goblok, tak boleh lah kira. Itu baru satu galaksi. Dan di sana ujungnya galaksi, berjuta galaksi yang lain. Subhanallah, luasnya alam ini. Kita nampak kebesaran Allah SWT. Sebab itulah tuan-tuan, inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sungguhnya penciptaan malam dan siang, bumi, langit, bumi yang ada ini. Inna fi khalqis samawati wal ardh, sungguhnya penciptaan langit dan bumi, perubahan siang dan malam, la ayatin li ulil albab, ada tanda-tanda kebesaran Allah SWT bagi orang yang berfikir. Semuanya saya nak bawa pada tuan-tuan sekarang ialah untuk melihat keagungan dan kebesaran Allah SWT, melihat betapa kerdilnya diri kita. Kita yang berhajat pada Allah SWT, bukan Allah berhajat pada kita. Kalau seluruh manusia yang ada di muka bumi ini berpakat untuk menyembah Allah SWT, kekuasaan Allah tidak akan bertambah oleh sedikit. Dan seandainya seluruh manusia yang ada di muka bumi ini berpakat untuk kufur pada Allah SWT, kekuasaan Allah tidak akan berkurang walaupun sedikit.
Bandingkan kita bumi, makhluk yang ada di bumi ini begitu kecil berbanding dengan segala makhluk alam ciptaan Allah SWT. Rabbul Alamin, Tuhan seluruh alam ini. Dan dalam bahasa Arab, bila sebut alam ialah ma siwallah. Alam itu selain Allah. Maksudnya dengan berjuta galaksi yang wujud, begitu luas, yang tak dapat kita bayangkan, semuanya di bawah kekuasaan Allah SWT. Kita ini langsung tidak dinilai si Allah SWT. Kita yang berhajat pada Allah SWT. Kita yang mengharap pada Allah SWT.